Awasan kan, no, betul malah ada puluhan ini. Ini tiga orang lagi. Kamu tadi tuh nih, mau terus kan? Hari. Eh, mana ni ni? Dah kiri generator roll dah dengar lagi la ni. Mereka mal liter pahaga ni minum. Betul lagi, kan? Eh, nak gua orang dah diuye pahre. Aku tuan. Ayi dah di uga oleh golangnya. Api denna video, api kau tino. Nava no umbilical powder mix. Cutting cutter niyama umbilical rasa.